Kayak ngasih kita tadi. Atau ikan apa? Ulu, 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 meh. Kenapa ni? Tak tahu ni. Hari je aku. Hari ya. Hari lepas bulu, bulu sikit. Engkau ada engkau mana? Engkau tarik kat mana? Tak tu. Ya, hari ni. Mana mas? Kau dulu, kau dulu. Mana tu? Kau ini. Tekak, tekak. Nyak, nyak gitu. Tadi dua dia ni tak boleh. Tengok sini, tekuk. Yang putih tu. Tekuk, kau kuat. Tekan-tekan itu, sengit, belakang-belakang pusing gini. Ada jaga dia. Mengah sekejap. Mengah sekejap kawan. Haa, ada. Engkau apa kejap. Hari pun pari lah. Janji lah Pak Tarik tu dah. Janji lah. Senyum sikit. Hai, alhamdulillah lah. Tengok sini. Harimau. Okay, alright. Kita tengok lagi nanti. Tunggu lagi apa ada lagi. Okay, jumpa lagi.